toilet KLCC again. So dah wangi eh. Very good smell. Yesterday the smell was very bad. Yeah. Today better. Yeah. Where are you from? Nepal. Oh, you are from Nepal. Yeah. Sorry, I love my video. I complain about the smell. Today is good. Kau tengok. Tak sia-sia Diva AA mengamuk dengan bau busuk toilet KLCC. Tak sampai sehari video tu viral, you know, toilet pun dah refresh. Jauh. Wangi daripada semalam. Busuk-busuk dah tak ada sangat dah. Ada sikit lah, 1% like that. Toilet lah pula. So boleh pula. So to top management KLCC, thank you for your immediate action. Macam tu lah, tak payah nak sentap-sentap, you know. Anjing-anjing terasa tak perlu. Aku complain bersebab. So now it's good for everybody. You know, less haring, less busuk, bau najis babi semua dah tak ada. So pernah kata apa? Oh, viralkan video ni, viralkan balik. Belajar daripada KLCC. You know, terima komen dengan jujur. Bukannya sentap, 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 sentap lepas pukimak kau.